Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. So today kita nak sambung lagi tentang the equation of the parabola. Okay, last time kita dah tengok equation of parabola with vertex 0, 0 ataupun the origin. Okay, so now kita akan lihat pula tentang the standard forms of the equations of parabolas with vertex at HK. Maksudnya kita ada titik yang selain daripada kosong kosong. Okay, kalau kamu refer kepada modul yang cikgu bagi dalam muka surat 8 itu, okay, cikgu ada senaraikanlah all the parabolas equation, the vertex, okay, the focus point, the directrix and also the shape of the parabola. Tapi pada saya kita tak perlulah untuk menghafal semua benda tu, sebab kita akan boleh sketching, okay, dengan cara yang mudah. Okay, ada beberapa tips yang cikgu akan tunjukkan selepas ini. Alright, basically kalau katakan kita punya vertex itu selain daripada kosong-kosong, okay, sebelum ini kita ada 4 types of equation of parabola kan. Okay, so yang pertama kita akan ada y squared sama dengan 4ax. Okay, yang itu adalah, okay, ini satu. Okay, kemudian yang kedua kita akan ada persamaannya y squared sama dengan negatif 4ax. Okay, yang ini open to the right. Okay, yang ini akan open to the left. Kemudian yang ketiga kita akan ada x squared sama dengan 4ay. Okay, so yang ini adalah open upward. Okay, parabola yang naik ke atas. Okay, dan satu lagi kita akan ada x squared sama dengan negatif 4ay. Okay, so ini adalah 4 jenis basic parabola yang kita ada dengan vertexnya adalah pada kosong-kosong. Okay, so kalau katakan kita ada vertex lain daripada kosong-kosong pada HK, jadi penambahannya akan cuma berada di sini. Okay, instead of y squared, okay, katalah sekarang saya ada vertexnya. Okay, vertexnya, the new vertex is HK. Kesemuanya adalah saya andaikan sebagai HK. So dekat sini adjustment will be y tolak k, okay, squared. Okay, yang kat sini, so ini sama dengan 4a, dan this one jadi x tolak h. Ada kurungan x tolak h. So this is the equation of parabola with vertex HK. Okay, yang ini jenis yang open to the right. Open to the right maknanya kita akan ada parabolanya beginilah. Okay, mungkin parabolanya berbentuk begini dan dia akan mempunyai bucu HK. Okay, kemudian untuk yang ini sama jugalah. Semua adjustmentnya akan jadi y tolak k, okay, kuasa 2 sama dengan negatif 4a, kekalkan negatif di sini. Kemudian x tolak h. Okay, x tolak h. Okay, yang di sini pun sama juga. So yang ini kita akan ada jenis yang beginilah. Okay, parabola kita mungkin akan somewhere here. Okay, so this is HK lah. Okay, bucu yang selain daripada origin. Okay, so untuk yang ini juga samalah. Kita akan ada x tolak. So in this case dia akan jadi x tolak h. Hati-hati So koordinat x ini akan sentiasa berada bersama dengan x. So ini samalah dengan 4a. So dekat sini y tolak k. Okay. So yang ini pula jenis yang macam mana? Jenis yang open upward lah. Selain daripada origin. So sini adalah HK. Manakala the last one will be x tolak h. Okay, kat sini kuasa 2 sama dengan negatif 4a, kekalkan, and then y tolak k. Okay, begitulah. So yang ini pula kita akan ada parabola yang concave downward macam ini, iaitu pada dia punya bucu ni adalah HK. Jadi dia punya focus point akan sentiasa berada di sinilah. Kalau kita ada satu axis of symmetry, yang ini satu garisan axis of symmetry of parabola, so our focus point akan berada somewhere here lah.
okay, dengan jarak sebanyak A unit, okay, daripada dia punya vertex. Okay, so samalah juga di sini. Kalau kita ada di sini adalah axis of symmetry of parabola, so vertex akan berada di sana. Okay, so yang ini pun sama jugalah. Okay, so vertexnya somewhere here. Sorry, not the vertex, the focus point. Okay, so kalau yang ini pun, jadi yang sebelah dalam ini will be the focus point. So yang ini adalah dia punya vertex HK. Okay, manakala yang sebelah dalam ini adalah semua all the focus point of each parabola. Okay, okay. Jadi nanti boleh lihatlah adjustment untuk titik fokus. Okay, tak perlu hafal. Kita tengok terus pada example 2. Okay, so you all please refer to example 2. Find the equations of the parabola with the following vertices. Okay, following vertices and foci and sketch the parabolas. Okay, so dalam example itu kita ada example 2. Yang pertama itu dia bagi vertexnya. Okay, vertexnya tu adalah vertexnya adalah 32. Okay, 32. Manakala kita akan ada titik fokusnya. Okay, titik fokus adalah 42. 42. Okay, so bila kita tengok kat sini vertex ialah 32, kemudian fokus adalah 42. Maknanya dia akan berada pada satu straight line y sama dengan 2. Nilai y ini sama. Okay, dan fokus ini kita dapati lebih besar. Maksudnya kedudukannya lebih jauh daripada kosong berbanding dengan vertex ini. Jadi should be dia akan kalau saya agaklah di situ kita akan ada satu. Okay, vertex saya tandakan dulu. Katalah ini paksi X. Sorry, paksi X pada paksi Y. Okay, sini adalah paksi X. Okay, jadi sekarang kalau saya tandakan 32. Okay, 32. So maksudnya saya anggap-anggap lah So mula-mula kamu boleh agak-agak. Okay, 32. Vertex akan berada di sana. So kita akan ada axis of symmetry di sini. Okay, dia akan jadi begini dan juga begini. Okay, bentuknya sebab kita punya focus is somewhere here. Kat sini adalah vertex 32, so dekat sini adalah 42. Jadi kamu boleh plotkan di mana vertex dan di mana focus untuk kita menentukan type of parabola. So this one is this type. Kalau katakan focus itu berada di sebelah kiri di sebelah kiri daripada vertex, dan dia akan jadi satu horizontal ellipse yang open to the left. Tapi sekarang dia adalah horizontal ellipse yang open to the right. Okay, berdasarkan kepada kedudukan vertex dan juga dia punya focus point. Okay, jadi maksudnya sekarang nanti okay, kita yang akan kita kira nanti adalah jarak di sini ataupun A. Okay, so dalam case ini A kita adalah 1 unit. Okay, so daripada sini saya boleh saya keluarkan dululah nilai A-nya. Okay, therefore A sama dengan 1. Okay, so kita ada which type? Kita ada yang jenis yang di sana lah. Okay, jadi maksudnya sekarang saya masukkan, sebabkan kita ada vertexnya. Okay, vertex dia adalah 32. Okay, so dekat sini akan jadi Y tolak 2. Okay, Y tolak 2 kuasa 2 samalah dengan, sebabkan dia yang open to the right, so dekat sini ialah positif 4A dan dekat sini ialah X tolak 3. Okay, so selepas itu kita boleh masukkan nilai A, sebabkan A kita sama dengan 1, iaitu jarak di antara vertex dan juga focus point. So saya masukkan dekat sini ialah X tolak 3. So this is the equation of the required parabola. Okay, so kalau katakan saya kembangkan di sini, okay, saya kembangkan, so saya dapat Y kuasa 2 tolak dengan 4Y, okay, kemudian tambah 4, so sama dengan 4X tolak 12. Okay, kemudian saya bawa ke sebelah sini, so saya akan dapat sini tolak 4X tolak 4Y, kemudian sini jadi tambah 16 equal 0. Okay,
So this is the standard form of equation of parabola with vertex vertex ni adalah 3, 2. Okay, manakala yang ini pula adalah the general form of so ini adalah standard form. Okay, standard form. Alright, so this one will be the general form of equation of parabola. Jadi nampak yang macam cikgu bagi tahu sebelum ni, general form of equation of parabola dia ada dalam bentuk ay kuasa 2 ke, dia ada perkali y squared di sini, salah satu sahaja. Okay, kemudian dia ada x, dia ada y juga dan ada satu constant. Okay, so yang ini khusus untuk dia punya kalau yang vertexnya selain daripada kosong-kosong. Okay, kalau katakan vertex yang kosong-kosong macam ni, mungkin kita ada bentuk macam ini y kuasa 2 sama dengan 4ax kan asalnya. Okay, katalah A saya sama dengan 1, so saya katalah A saya sama dengan 2. Okay, so saya akan dapat persamaan parabola yang macam ni sahaja. Okay, ataupun katakan saya ada ini sama dengan negatif 6x. Jadi kalau kamu jumpa persamaan yang macam ini, ada satu y squared dan satu x sahaja, tak ada y, kemudian atau satu y squared, satu x, maka ini juga adalah persamaan parabola tapi vertexnya adalah kosong-kosong. Okay, yang ini pun sama juga kadang-kadang kita ada yang begini. Okay, ataupun kita ada x kuasa 2 sama dengan negatif 16y. So semua ini adalah persamaan parabola. Okay, kalau vertex yang selain daripada kosong-kosong, bila kita kembangkan, kita dapati ada satu x squared atau y squared, akan ada satu x, akan ada satu sebutan bagi y dan juga satu constant. Okay. Okay, so sekarang kita tengok pula example yang seterusnya iaitu example B tu. Okay, contoh yang seterusnya B. Oops. Okay, untuk B saya ada vertex. Okay, dibagi vertexnya ialah negatif 4, 3, negatif 4, 3, and then ada fokusnya ialah negatif 4, 1. Okay, negatif 4, 1. Okay, so saya akan cuba plotkan dahulu di mana saya punya vertex dan juga fokus. Okay, jadi katalah saya langkahkan dulu paksi x dengan paksi y saya. So sini x, sini y. Okay, jadi vertexnya ialah negatif 4, 3. Negatif 4, 3 somewhere here. Okay, so this one will be the vertex of the kita punya parabola. Okay, okay, tak apa lepas itu saya tandakan pula dia punya fokus. Fokus ialah negatif 4, 1. Negatif 4, 1. Oh, okay, tak apa. Saya naikkan sikit yang ini. Katalah dekat sini ialah negatif 4, 3, the vertex. And then dia punya focus point is negatif 4, 1 somewhere here. So this is negatif 4, 1, the focus point. Jadi bila kedudukannya begitu, so kita dapat mengandaikan bahawa axis of symmetry akan berada di sinilah. Okay, this is the axis of symmetry. So should be dia akan jadi satu. Okay, sebabkan fokus berada di sini, jadi dia akan jadi satu vertical parabola, okay, yang concave downward. Okay, dia akan open downward seperti inilah sebab focus point ini mesti terletak di sebelah bawah. Dia terletak di sebelah bawah vertex. Okay, jadi sekarang apakah persamaan bagi parabola ini? Jadi saya sudah ada vertexnya adalah negatif 4, 3. Okay, so kalau jenis yang ini maknanya kita akan ada x kuasa 2 sama dengan negatif 4ay. Okay, yang ini adalah bentuk asasnya lah. Okay, tapi sebabkan dia ada vertex pada di sini, so kita akan x kuasa 2 ni akan bertukar menjadi x tolak 4, so jadi tambah 4, okay, kuasa 2 samalah dengan negatif 4a ini kita kekalkan. Kemudian y kita ialah y tolak 3. So hati-hatilah y kat sini lah.
Okay, untuk X kita ambil di sini sebabkan sini negatif, so dia jadi tambah. Okay. Kemudian what about our A? Okay, nilai A adalah sebenarnya jarak di antara focus point dengan vertexnya. So kalau kat sini jaraknya adalah 2 unit, 3 tolak 1. So 2 unit. Maknanya A saya sekarang samalah dengan 2. So nilai A sama dengan 2. Okay. So saya boleh masukkan X tambah 4 kuasa 2 samalah dengan negatif 8. Okay, sini ialah Y tolak 3. Okay. So this is the equation of the parabola in standard form. Okay. Kalau kita nak tukar kepada general form, dan kamu boleh expand. Okay, so sini samalah tambah 8X, okay, tambah 16. So sini ialah negatif 8Y tambah 24. Okay. So bila saya bawa ke sebelah sini, dia akan jadi tambah 8X, kemudian tambah 8Y, 16 tolak 24 ya. Okay, tolak 8 equal 0. So this is the general form of the equation of parabola. Nampaknya dekat sini kita ada satu sebutan X squared, kemudian ada X, ada Y, dan ada satu constant. Okay. Dan di sebelah kanan of course akan sama dengan kosong untuk general form. Okay. So itulah persamaan parabola kita. Okay. Kemudian kita tengok pula contoh soalan yang seterusnya, example 3 tu find the equation of the parabola with its axis parallel to y axis. Maknanya ini jenis yang axis dia parallel dengan y, maknanya dia jenis yang vertical vertical parabola, vertex at 2, negative 1 and passing through the point 31. Okay. Jadi kita ada vertical parabola, okay. Kemudian dia dah bagi vertexnya adalah 2, negatif 1, and then at the same time parabola kita itu akan melalui titik 31. Okay. Jadi dalam soalan ini, okay, sekejap example 3 boleh refer pada modul. Okay. Saya lakarkan dahululah dekat mana saya punya vertex ni berada. Kat bawah sikit 2, negatif 1. Jadi katalah 2, negatif 1. Jadi kita tahu dia adalah jenis yang begini. Okay, sebab dia kata axis of symmetry selari dengan faksi Y. Okay, jadi ini adalah titik 2, negatif 1. Dia punya vertex. Okay. Jadi dia akan melalui titik 31. Sepatutnya kalau titik 31 saya anggarkan katalah titik ini berada di sinilah. Okay, katalah. Okay, begitu. Jadi maksudnya sekarang kalau this type of parabola, maknanya kita boleh tuliskan yang ini adalah jenis yang ini lain, dia open upward. Jadi maksudnya saya ada X tolak 2 kuasa 2. Okay, sebab sini 2, kemudian ini samalah dengan ini yang positif kan, sini positif 4A, kemudian dekat sini ialah Y tolak 1, jadi Y tambah 1. Okay. We don't have any information about the focus point. Okay, jadi tapi yang saya tahu titik ini akan berada di atas parabola, so should be dia akan satisfy the equation. Jadi membawa maksud kalau titik ini berada di atas parabola, saya boleh gantikan tempat X tu dengan 3. Ini 3 tolak 2 kuasa 2 sama dengan 4A, because I want to find my A. Okay, because that one is important lah. Okay. Sebab A, okay, sini adalah 1 tambah 1. Jadi maksudnya sekarang saya akan dapat dekat sini 8A. Okay, 8A samalah dengan 1. Jadi A saya samalah dengan 1/8. So A can be any numbers, boleh jadi fraction, boleh jadi sebarang nombor yang positif. Always remember that A ini is always positif, sebab A ini dia menggambarkan jarak di antara vertex dan juga focus point. Okay, so bila dah dapat nilai A sama dengan 1/8, so kita berbalik kepada persamaan kita tadi. X tolak 2 kuasa 2, so sama dengan 4. Okay, kita terus darabkan dengan 1/8. Okay, dekat sini ialah Y tambah 1. Okay, jadi finally, so this is the equation of the parabola. Okay, so ini 1/2 Y tambah 1. Okay, ini adalah standard formnya lah. Okay, so kalau kamu nak buat general form, you all boleh cross multiply di sini. Okay, darab 2 kat sini and then kembangkan di sini.
then darabkan dengan 1 kat sini, and then pindahkan sebelah sana sampai jadi kosong. Okay, so kita akan dapat dalam bentuk general form. Okay, jadi setelah saya tukar kepada general form, saya dapat bentuknya seperti inilah. And you all can try, and then boleh semaklah sama ada jawapannya betul atau tidak. Tolak 8y tambah 7 dan equal 0. So this is the general form. Okay. Then finally kita tengok pula yang example 4. Example 4 tu kita nak cuba tukarkan daripada standard form kepada general form, ataupun daripada general form kepada standard form. Okey, sebelum ni kita dah adalah daripada standard kepada general. So sekarang dalam example 4 itu kita akan cuba menukarkan. Okey, soalan A tu dia kata show that each of the following equation represents a parabola, find the vertex and the focus, and then after that sketch the graph. Okay, so complete lah ni. So dia bagi persamaannya adalah ini tolak 8x, kemudian tambah 4y tambah 24. Okay, tambah 24 sama dengan kosong. Alright, so this is the general form. Okay, sekarang bila kamu nak tukar kepada standard form, you have to complete the square. Okay, jadi prosesnya adalah begini. X kuasa 2 tolak 8x ini kita tinggalkan di sini. So yang ini kita pindahkan ke sebelah sana. Negatif 4y tolak 24. Okay, and then yang dekat sini, bahagian ini kita akan complete the square. So x kuasa 2 tolak 8x. So saya punya B sekarang ialah negatif 8 bahagi 2 ialah negatif 4. So saya akan tambah dengan negatif 4 kuasa 2. Okay, so dekat sini ialah negatif 4y tolak 24. So hakikatnya di sini saya sudah menambahkan 16. Okay, at the left side. So sebelah kanan juga saya mesti tambahkan dengan 16 lah. Okay, saya dah masuk di sini lah. Okay, so yang bahagian ini cikgu akan complete the square. Jadi ini akan jadi x tolak 4 kuasa 2. Okay, so yang sini samalah negatif 4y. Kemudian negatif ini jadi tolak 8. Okay, belum siap lagi. Selepas ini, okay, kita nak dalam bentuk, okay, apa-apa saja perkali bagi y ni, kita cuba keluarkan. Maksudnya kita nak tinggalkan nanti dalam kurungan itu perkali bagi y must be equal 1. So sebabkan y ni dia darab dengan negatif 4 di depan, so kita akan keluarkan negatif 4 supaya sini jadi y sahajalah. Jadi positif y. Okay, kemudian y, so dekat sini akan jadi tambah 2. So sekarang dah settle lah. So this is the equation of the parabola. Jadi maksudnya yang ini kita dapat tentukan dia punya vertex dahulu. Daripada sini saya tahu vertexnya adalah yang ini negatif tolak 4. Jadi maksudnya dekat sini adalah negatif 4 lah ya. Tolak 4, sini adalah 4, yang sini adalah negatif 2. So 4 negatif 2. Okey. Kemudian untuk menentukan nilai A-nya, okay, untuk dapatkan nilai A-nya kita akan lihat di sinilah. Okay, sepatutnya dekat situ adalah 4A-nya kat situlah. 4A jangan ambil yang tanda negatif. Tanda negatif ini untuk menunjukkan yang dia concave downward itulah. So 4A ni saya akan comparekan dengan nilai 4 di sini sahaja. So 4A saya sama dengan 4, oleh sebab itu A saya sama dengan 1. Okay, so from here saya akan dapat saya punya focus point dia. Okay, jadi jaraknya dengan yang ini adalah 1 lah. Okay, sekejap saya cuba sketch dahulu. Okay, katalah 4 negatif 2. 4 negatif 2, so dia turun ke bawah. Okay, 4 kemudian negatif 2. Okay, ini saya punya vertex. Okay, 4 negatif 2. Okay, sebabkan dekat sini ada tanda negatif, so should be dia akan concave downward begini. Okay, so should be my focus point is somewhere here. Okay kan, dekat sini adalah focus pointnya. Okay, focus point ini di sini jarak A-nya lah. So A saya ni adalah jarak 1 unit. Jadi maksudnya focus point saya ini adalah titik 4 tu masih sama 4. Okay, untuk jarak 1 unit dia akan jadi negatif 3 lah.
Okay, 4, negatif 3. So focus point saya ialah 4, negatif 3. Okay, rasanya itu sahajalah. Okay, untuk lakaran itu kita dah pun sketching the parabola. So sebenarnya yang pentingnya adalah dia punya focus point dan juga dia punya vertex. Directrix tu tak berapa penting lah, unless kalau dia minta kita sketch the directrix, maka dia akan ada satu directrix yang mempunyai jarak 1 unit di sini. So kalau katakan perlukan directrix, maka directrix dia akan berada somewhere here lah. Okay, iaitu pada titik y sama dengan negatif 1, sebab dia juga mempunyai jarak 1 unit sama. Jarak dia di sini dengan di sini sama, antara vertex itu dengan dia punya focus point, jaraknya sama dengan vertex dan juga directrix. Okay, jadi yang seterusnya tu kita cuba tengok contoh yang terakhir. Okay, soalan tu. Okay, saya ada untuk soalan B tu, y kuasa 2 tambah 4y, okay, tambah 8x tambah 12 sama dengan 0. Okay, satu lagi tips kalau kamu nampak macam general form dia ada x kuasa 2 dekat sini, so should be dia akan jadi satu vertical parabola. Kalau katakan ada y squared, kita dah tahu dah yang ini jenis horizontal parabola. Okay, so sekarang kita akan complete the square. Okay, tinggalkan y dengan y di sini. So saya pindahkan, sini ialah negatif 8x tolak 12. Okay, now I'm going to complete the square. My b is 4. Okay, bahagi 2. So saya bahagi 2, 4 tu jadi 2, kuasa 2. Kemudian kat sini jadi negatif 8x tolak 12. Okay, sebelah sini saya sudah tambahkan dengan 4. Jadi di sini pun saya tambah 4. Okay. Now I'm going to complete the square here. So sini saya ada y tambah 2 kuasa 2. So dekat sini, okay, settlekan dulu ni. Negatif 12 tambah 4, so kita dapat negatif 8. Okay. Jadi dekat sini ialah y tambah 2 kuasa 2. Okay, keluarkan sahaja negatif 8 ini. Okay, keluarkan dekat situ supaya nanti kita ada x tambah 1 kat sini. Okay, kita nak perkali bagi x ni mesti 1 yang bernilai positif. Okay, so bila dah dapat begini, so this is the standard form of equation of parabolanya. Okay, dengan vertex ni kita boleh baca daripada sinilah. Okay, vertexnya adalah negatif 1, sebab kat sini tambah, so sini adalah negatif 2. Okay, then we are going to find out what is our A. So kita rujuk di sinilah. Okay, so itu adalah nilai 4A. Kalau dalam bentuk yang sebelum ini, general form dia ialah kita ada 4A kan kat sini kan, sama ada negatif 4A ataupun 4A saja. Yang tanda negatif ini jangan kita ambil sekali lah, sebab A tu sentiasa bernilai positif. So kita ambil 4A sama dengan 8, jadi maknanya A saya sama dengan 2. And that's why jangan ambil tanda negatif itu. Okay, biarkan saja sebab ini menunjukkan dia akan open to the left. Okay, so this is the horizontal parabola which is open to the left, dengan vertexnya ialah negatif 1, negatif 2. Okay, kita negatif 1, negatif 2, okay, ke bawah. Mungkin sebelah sini sikit lah sebab dia open to the left. Okay, saya buat macam ni, negatif 1, negatif 2. Okay, sini paksi y nya, sini paksi x. Jadi sekarang negatif 1, negatif 2. Okay, so vertex akan berada di sini. Negatif 1, negatif 2. Tapi kita tahu bahawa dia adalah jenis yang horizontal. Okay, horizontal, jadi maksudnya dia beginilah. Okay, bentuknya horizontal begitu. Okay, sebabkan dia kat sini negatif, so should be dia akan open to the left. So what about the focus point? Focus point is somewhere here dengan mempunyai jarak sebanyak 2 unit lah. Dekat sini jaraknya ialah 2 unit. Jadi kalau kat sini koordinatnya ialah negatif 1, negatif 2. Nilai negatif 2 ini sama. So dekat sini should be negatif 3, negatif 2. So kita akan dapat focus point dekat sini adalah negatif 3, negatif 2. Okay. Kalau katakan dia minta kita buat
satu directrix, line directrix, maksudnya kita akan ada antara vertex ini dengan directrix juga mempunyai 2 unit. Okay, so kalau kat sini -1 kan, -1, so 2 unit, so dia akan jadi garisan di sinilah, iaitu garisan Y sama dengan, this is not Y, ini adalah garisan X sama dengan 1, dekat sini. So ini akan jadi dia punya directrix lah, supaya jarak di sini 2 unit, jarak di sini juga antara vertex dengan garisan ini juga 2 unit. So kalau kat sini ialah -1, so should be kat sini lagi 1 unit lah. Okay. Jadi persamaan directrix ialah X sama dengan 1. Okay. Yang dekat sini pula dia punya persamaan directrix tadi, cikgu bagi tahu tadi kan, dekat atas ini sebanyak 1 unit. Di atas 1 unit, jadi maksudnya persamaan directrix dia adalah Y sama dengan -1. If it is asked in the question about the equation of the directrix. Okay, so itu sahajalah. Okay, nanti boleh refer, cikgu akan snap jawapan ini masuk dalam WhatsApp. Okay, boleh refer semula lah.